Chop. Potong atau cincang. Mince. Cincang halus. Slice. Hiris. Julienne. Hiris memanjang. Dice. Potong dadu. Mash. Lenyek. Blend. Kisar. Grate. Parut. Peel. Kupas. Pinch. Cubit. Sprinkle. Tabur. Sift. Ayak. Strain. Tapis. Drain. Tos. Squeeze. Perah. Stir. Kacau. Whisk. Pukul. Beat. Pukul. Mix. Gaul. Knead. Uli. Roll out. Meratakan. Spread. Sapu. Layer. Susun berlapis. Pour. Tuang. Rinse. Bilas. Soak. Rendam. Shred. Cari. Tenderize. Melembutkan. Marinate. Perap. Weigh. Timbang. Sauté. Tumis. Fry. Goreng. Deep fry. Goreng dengan minyak yang banyak. Stir fry. Goreng kacau. Bake. Bakar. Roast. Panggang. Grill. Grill. Steam. Kukus. Boil. Rebus. Simmer. Mereneh. Stew. Stew. Melt. Cairkan. Caramelize. Karamelkan. Baste. Sapu. Flip. Menterbalikkan. Season. Perasakan. Garnish. Hias. Drizzle. Tuang perlahan. Dip. Celup. Serve. Hidang.